sejahtera. Selamat berjumpa para peserta Konbayu 2021 IPG Kampus Bahasa Melayu. Saya, Muhammad Fauzi bin Abdullah, akan membentangkan kertas kerja yang bertajuk Seloka sebagai bentuk puisi sisipan dalam cerita jenaka Melayu, analisis tekstual dan kontekstual. Tuan-tuan dan puan-puan, sebagai abstrak, kajian ini menganalisis seloka sebagai puisi sisipan cerita jenaka Melayu dalam kumpulan cerita jenaka Melayu karya agung Yayasan Karyawan 2007. Kajian memberi tumpuan terhadap analisis tekstual dan kontekstual puisi seloka. Aspek tekstual merangkumi analisis ciri bentuk dan isi cerita, sementara aspek kontekstual menganalisis pemikiran teks sezaman dalam konteks penggunaan masa kini dan masyarakat. Seloka digunakan untuk mengindahkan penyampaian cerita jenaka dalam sastra lisan. Penggunaannya santai dan menghiburkan, dan seloka mengandungi unsur jenaka, sindiran dan pengajaran secara langsung dan tak langsung kepada khalayak pendengar. Sebagai pendahuluan, jenaka dirujuk sebagai perbuatan atau kata-kata yang menggelikan hati ataupun lawak. Dan dalam kumpulan cerita jenaka Melayu, 11 cerita jenaka popular digunakan, iaitu Hikayat Sang Kancil, Pelanduk dengan Anak Memerang, Pak Kaduk, Lebay Malang, Pak Pandir, Pak Belalang, Si Luncai, Mat Jenin, Hikayat Pelanduk Jenaka, Hikayat Musang Berjanggut dan Hikayat Abu Nawas. Konteks loka yang digunakan pakai mengambil kira pandangan Zakbar, yakni bahasa yang kerap kali melerit dan lanjut dan sinergiatnya selalu tajam dan bias seperti mengejek, dan selain daripada itu boleh juga isinya mengandungi perasaan hiberawan, sedih sayu yang demikian menunjukkan ada kesempatan untuk melengah-lengahkan masa. Pernyataan masalah pertama, mengenal pasti apakah jenis bentuk-bentuk puisi tradisional lain yang dipinjam untuk menjadi acuan batang tubuh puisi seloka. Yang kedua, meneliti bila dan bagaimanakah seloka ini diperlukan hadir secara tekstual dan kontekstual dalam cerita. Ketiga, apakah nilai pendidikan dan pengajaran secara tersurat dan tersirat daripada puisi seloka. Persoalan kajian, pertama, apakah jenis bentuk dan struktur seloka yang menjadi sisipan puisi jenaka ini? Yang kedua, apakah maksud tekstual puisi seloka tersebut berdasarkan konteks isi cerita berkenaan? Yang tiga, apakah pemikiran masyarakat Melayu yang terkandung dalam seloka tersebut? Dan yang keempat, apakah pengajaran yang dapat digarap masyarakat melalui seloka tersebut? Metodologi kajian. Kajian menggunakan pakai kaedah kualitatif, yakni analisis kandungan yang meneliti seloka sebagai satu bentuk puisi sisipan dalam cerita jenaka Melayu. Analisis bentuk, isi dan pemikiran seloka diambil daripada 11 buah cerita jenaka. Cerita-cerita ini dikenal pasti berdasarkan pembahagian definisi, ciri dan sifat puisi tradisional yang dikemukakan oleh sarjanawan puisi tradisional terkemuka seperti Muhammad Taib Osman dan Harun Makpiah. Bahan dikaji daripada aspek analisis tekstual dan kontekstual puisi seloka. Penelitian diteliti untuk mencerminkan sama ada seloka ini masih relevan dalam konteks pembangunan dan pemantapan jati diri masyarakat Melayu masa kini dan masa akan datang. Dapatan dan perbincangan. Analisis tekstual dalam seloka mendapati bahawa seloka meminjam banyak bentuk-bentuk puisi tradisional yang lain seperti pantun Pak Kerat, pantun berkait, syair dan juga lain-lain. Baik. Dalam cerita Hikayat Sang Kancil misalnya, kita jumpa bahawa seloka dibentuk dengan menggunakan bentuk pantun. Misalnya, maka dijawab Sang Kancil katanya, "Hai sang bedal yang dengung, dengarlah pantun hamba ini. Petikkan sahaya buah kundangan, hendak dijual campur berangan. Barang yang sudah lepas di tangan, jangan sekali ingat kenangan." Jadi seloka ini juga banyak didapati daripada hikayat-hikayat Pelanduk, hikayat Musang Berjanggut dan lain-lain. Seterusnya, kita lihat bentuk yang kedua adalah seloka bentuk syair.
Seperti mana yang tercatat dalam Hikayat Sang Kancil halaman 23-24. Wah, apabila didengar oleh sang kancil bunyi suara manusia datang itu, ia pun mematikan dirinya. Keras kejur seperti batang, mulut berbuih, matanya buntang, lidah terjulur, tidaklah pantang, yakin percaya orang memandang. Lalat dan langau sekalian mengurung, penuh segenap mulut dan hidung, kaki tegang, perutnya kembung, pandai sang kancil berbuat bohong. Jadi banyak sekali kita dapati bahawa sloka menggunakan bentuk syair dan pelanduk hikayat jenaka, cerita lebay malang dan juga hikayat musang berjanggut. Yang ketiga, sloka dalam bentuk rangkapan atau ungkapan nyanyian. Misalnya kita boleh jumpa dalam cerita Seluncai. Jika begitu, ada pada suatu nyanyi supaya boleh membuat pelalai berkayuh itu, kita perbuat beramai-ramai. Maka jawab petanda itu, apa dia Seluncai? Pelalai itu. Maka kata Seluncai, buatlah demikian. Seluncai terjun dengan labu-labunya. Jawabnya, biarkan, biarkan. Maka petanda itu semuanya pun berbuatlah seperti diajarkan oleh Seluncai itu beramai-ramai. Seluncai terjun dengan labu-labunya. Biarkan, biarkan. Seluncai terjun dengan labu-labunya. Biarkan, biarkan. Maka akhirnya Seluncai pun benar-benarlah terjun dengan labu-labunya ke dalam sungai untuk menyelamatkan dirinya dan dibiarkan saja oleh semua orang yang melihat. Yang keempat, sloka dalam bentuk rangkapan berirama. Sloka juga dibina dengan menggunakan peribahasa, gurindam, bidalan sloka dan rangkap berirama. Misalnya dalam hikayat Sang Kancil ini. Wah, sang cerut pun tidak melupakan waatnya. Lalu ia membidas dengan menjinjing kaki-kaki sang kancil. Benar, benar seperti kata Arif. Pelanduk juga lupakan jerat. Jerat tak lupa akan pelanduk. Itu adalah peribahasa dalam hikayat Sang Kancil. Bentuk yang lain, bentuk yang lain adalah bentuk gurindam bebas atau gurindam melarat. Yang ini kita boleh jumpa dalam cerita Pak Kaduk dalam satu gurindam yang sangat terkenal, iaitu gurindam ataupun sloka Pak Kaduk. Aduhai malang Pak Kaduk, ayamnya menang kampung tergadai, ada nasi dicurahkan, awak pulang ke buluran. Mudik menongkah surut, hilir menongkah pasang, ada isteri dibunuh, nyaris mati oleh tak makan. Masa belayar kematian angin, sauh di labuh bayu berpuput, ada rumah bertandang duduk. Aduhai malang Pak Kaduk. Itu dalam cerita Pak Kaduk. Dapatan dalam perbincangan untuk analisis kontekstual, kita akan dapat melihat beberapa pemikiran atau pengajaran yang terkandung dalam sloka-sloka melalui hikayat-hikayat cerita jenaka tersebut. Yang pertama, dalam hikayat Sang Kancil, pengajarannya agar kita sentiasa cerdas dan siap siaga setiap masa dan ketika, walau dalam keadaan apa sekalipun, untuk menggunakan kewarasan, kepintaran, kecerdikan, malah tipu helah kita. Yang kedua, dalam hikayat Panduk Jenaka misalnya, memperingatkan kita bahawa golongan raja yang berkuasa perlu bijak bertindak menggunakan akal dan budi bicara untuk menyelesaikan masalah rakyat. Dalam cerita Pak Kaduk, sloka-slokanya membawa pengajaran atau ilmu yang ditinggalkan untuk jadi ingatan anak cucu kita. Janganlah kita menang sorak kampung tergadai. Jagalah harta kita untuk jadi milik anak cucu kita. Yang keempat, dalam cerita Lebay Malang, sloka itu memberi peringatan supaya manusia tidak mudah menyalahkan nasib malang dan takdir seolah-olah menyalahkan Allah. Sedangkan itu sebenarnya akibat daripada kebodohan dan kelalaian diri kita sendiri. Yang kelima, melalui sloka Pak Pandir, kita akan dapat melihat bahawa pengajarannya, kita perlu berfikir dan bertindak secara waras. Sikap dungu dan lurus bendul akan menjadikan kita dibuli dan akan menjadikan maruah kita diinjak-injak oleh orang lain. Dalam cerita Seluncai, sloka-sloka itu mengingatkan kita agar bersedia melakukan helah di luar kotak pemikiran biasa demi menyelamatkan diri daripada ditimpa oleh musibah ataupun untuk mengkritik sistem sosial dalam masyarakat kita. Sementara dalam cerita Mak Jenin, sloka itu
mengesahkan tentang kemusnahan tipikal usahawan Melayu yang perlu jadi pengajaran dan ingatan anak cucu keturunan kita supaya janganlah kita terperangkap dalam anganan mak jenin yang akhirnya tewas kerana menginginkan seorang wanita hanya di dalam mimpi atau dalam angan-angannya semata-mata. Dan yang seterusnya, yang terakhirnya, dalam Hikayat Musang Berjanggut mengingatkan kita tentang perlunya berkasih sayang dan hormat menghormati antara suami isteri seperti mana ditunjukkan oleh Kamalul Arifin dan Dang Seri Arif Laksana. Sebagai penutup, seloka adalah posisi sisipan yang mencerminkan watak dan perwatakan dalam cerita jenaka. Seloka pada asasnya berbentuk bebas di mana seloka meminjam bentuk-bentuk puisi tradisional yang lain seperti pantun, syair, gurindam, rangkap berirama, rangkap nyanyi dan peribahasa bagi membentuk batang tubuh seloka itu sendiri. Seloka seloka memanipulasi 3 elemen utama iaitu jenaka, sindiran dan pendidikan, dan akhirnya seloka itu mungkin lafaz atau dendangkan dengan irama lagu secara bebas bergantung kepada situasi cerita. Jadi untuk itu, sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih.